Bagi pasal kanak-kanak eh, sebenarnya ada satu kesilapan, okey, dalam orang Malaysia diingatkan kanak-kanak ni kalau buat salah tak boleh dilaporkan, tak boleh ada tindakan dibuat terhadap kanak-kanak. Sebenarnya silap eh. Sebenarnya undang-undang kita ni satu bagus eh, tak macam undang-undang negara lain. Kita acknowledge bahawa kanak-kanak ni pun kadang-kadang perlu diajar sekiranya dia buat kes-kes berkaitan jenayah. Pengalaman aku sendiri, aku banyak handle kes kanak-kanak berkaitan dengan kes rogol, berkaitan dengan kes apa lagi? Kes rompet, kes curi, kes dadah pun ada. Kes aku rasa yang paling famous antara kanak-kanak selalunya kes rogol lah eh. Bukan kes rogol per se, tapi dia kes rogol macam suka sama suka, tapi budak perempuan tu underage, okay? 376 anak budak perempuan tu underage, apa akan jadi? So dalam undang-undang Malaysia ni, okay, dia ada limitation, okay? Of course lah eh, budak bawah 10 tahun dia ada immunity, tapi bukan total immunity. Immunity tu boleh dicabar sekiranya budak-budak tu ada menunjukkan bahawa dia faham, okay, nature kesalahan tersebut. Tetapi psychological says is that man, budak-budak ni impossible lah, okay? Dia ada niat untuk tu. So sebab tu dia immunity tu, dia immunity tu adalah hak. Bukanlah hak, immunity tu lebih kepada satu anggapan pertama, okay, sekiranya ada pasal kanak-kanak yang dihadapkan ke mahkamah dan umurnya adalah antara 10 tahun ke bawah. So itu immunity yang absolute lah orang kata. Antara 10 hingga 12 tahun pula, akta cakap is that they are boleh dikenakan criminal liability ataupun tanggungjawab secara jenayah, tetapi perlu melepasi ujian sama ada dia tahu tak, okay, apa yang dia buat tu, dia aware tak dengan apa yang dia buat, dia tahu tak nature of telling the truth and bagi tahu benda yang salah. So bila dia jejak 13 ke atas, apa yang dia boleh buat, apa terjadilah sekiranya dia buat juga kesalahan, dia akan digelola oleh satu kanun tata cara jenayah, which is akan terangkanlah proses tangkapan, proses jamin tadi, jamin polis, lepas tu proses perbicaraan, semua akan digelola oleh kanun tata cara jenayah. Tetapi dari segi treatment terhadap kanak-kanak tu, apa cara untuk menyalahkan kanak-kanak tu adalah kita akan pergi ke akta kanak-kanak. Macam mana kita nak prosecute kanak-kanak ni bergantung kepada kesalahan. Sekiranya kesalahan tu kesalahan yang ringan, Seksyen 1 menunjukkan ada prosedur amaran, khidmat masyarakat, kena masuk bond, syurti. Lepas tu ada cara yang dia bagi, contoh kena pergi kelas bimbingan, kelas kaunseling, dilepaskan tetapi dengan bersyarat. Banyak cara nak hukum dia. Tapi lah sekiranya kes tu lebih, kes yang lebih teruk, okay? Let's say rogol, okay? Tapi ni really really rogol, underage dengan underage, tapi it's rogol yang memang secara paksa. So dalam keadaan tu, budak ni apa, setelah setelah dipertimbangkan apa semua, dia kena penjara lah, okay? Dalam Seksyen 1 pun ada, okay, salah satu method untuk kita memberi pengejaran kepada kanak-kanak ni adalah untuk dihantar ke registered schools, okay? One of the registered schools are Henry Gennis, dan juga tak silap aku dia macam more kepada asrama putera dan asrama puteri. So dia akan masukkan budak ni ke dalam fasiliti-fasiliti ni untuk dibentuk kerohanian dan juga diajar ambil, pergi sekolah, belajar macam biasa lah. Tapi adalah hukuman kan, adalah cara dia nak ada order, tak boleh keluar suka hati, ada macam penjara jugalah basically. Cuma dekat Malaysia ni aku appreciate undang-undang tu sebab kanak-kanak pun sekarang ni pun dia bukan macam kanak-kanak zaman dulu eh, yang innocent, yang tak tahu apa, alpa, naif. Dengan teknologi sekarang, kanak-kanak pun dah canggih macam orang tua juga. Cuma perangai je masih ke anak-anakan. Information might be more terror than you pun. Sometimes dia salah interpret information tu dan dia rasakan benda tu sebenarnya okey untuk buat. Kita nampak eh, dekat mahkamah memang ada kes curi phone, benda tu dia nak, dia tahu apa dia tak nak belikan, oh dia rasa macam oh, curi ya. Sebab sometimes apa, ada benda-benda tu dipromote di social media through apa, prank videos lah, through video-video lah, benda-benda semua jadi budaya lah sekarang eh. Not to say the new generation tak betul, cuma information yang orang dapat tu limitless. So kena ada penjagaan lah eh, sebab kau tak boleh control eh information yang orang dapat, sebab it's very dangerous. So to me it's back to the basics lah. Kalau negara tu ada kanak-kanak, they should realize that kanak-kanak juga patut di penalize sama macam Malaysia. And aku sangat bersetuju pada benda ni, and aku harapkan kita sebenarnya boleh perketatkan lagi hukuman kepada pasal kanak-kanak ni dan lebih refine lagi, insyaAllah tu hari nanti.